بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب إشرح صدري ويسر لي أمري وحل الأقدام لساني لسان أما أصحاب الفضيلة تنتن إمام تنتن بلال تنتن حجي تنتن أنا أنا سيدان جماعة رحمة الله سبحانه وتعالى Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersama-sama pada hari ini untuk meneruskan kuliah kita dalam kita membincangkan, membicarakan, menghayati hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitab Riyadhus Salihin susunan Al Imam An Nawawi rahimahullah. Tuan tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita pada hari ini masuk bab yang ke-11 babun fil mujahadah Bab yang ke-11 Bab Mujahadah Al-Mujahadah Muka surat 195 Kalau kita ingin inilah 195 kita ini Tahniah tuan-tuan Puan-puan yang datang ni pun Mujahadah Bukan senang nak datang Bila datang begini Dia satu Mujahadah Kadang-kadang kita selalu cerita tentang hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan kadang-kadang selalu tiada tahun ulangan-ulangan. Tapi kita tak menghayati sangat mujahadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah, gusur tu kadang, kadang selalu berlaku begitu je. Daripada rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke rumah Abu Bakar, daripada rumah Abu Bakar pergi ke Gua Sur, kat sana Nabi SAW duduk selama tiga hari sebelum meneruskan perjalanan kemudian meneruskan perjalanan daripada bulan Safar sampai Rabiul Awal sampailah Nabi SAW ke Madinah berhari-hari lamanya berjalan itu satu bab kita lihat kalau kita nak lihat Nabi SAW berjalan lama berhari-hari tapi sebelum jalan lama tu tiga hari dalam Gua Sur tu pun satu mujahadah yang sangat hebat Tiga hari duduk dalam gua, gua yang tak besar. Saya Abu bakar masuk dulu untuk pastikan lubang-lubang itu tidak ada untuk yang boleh memudaratkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah ditutup semua baru Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk. Selama tiga hari duduk di dalam gua. Ha, mujahadah. Nak mencari kebaikan, nak mencari satu ganjaran di sisi Allah SWT perlu ada mujahadah. Kita cerita Nabi SAW tiga hari duduk dalam gua. Seorang Nabi dijanjikan oleh Allah Taala syurga. Kita nak duduk satu jam pelenguh, Habis puas picit lutut apa semua duduk. Ha, hari ni picit lutut minggu depan tak datang. Ha, ada gitu. Tapi bukan orang sini. Orang tempat lain. jadi ni nak cerita. Kita ambil semangat hijrah begitu. Ha, nak ambil semangat hijrah begitu. Dia tak macam kita, dah ada aircon kipas lagi. Ha, kan? Duduk atas kapet. Tak, Nabi duduk dalam gua. Tak tahu pun masuk malam itu, bukan ada nak kebas-kebas apa, tak kebas. Memang semua itulah keadaan sama. Jadi tuan-tuan, kita ambil semangat hijrah itu untuk kita lihat bagaimana jauhnya kita kita di kita ini dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat ridwanullahi alaihim. Jadi tajuk ini sangat sesuai dengan semangat hijrah ini babun fil mujahadah bersungguh-sungguh Allah taala berfirman auzubillahi minasyaitonir rajim walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lamal muhsinin dan orang-orang yang berjihad dalam membela agama kami Maka pasti akan kami tunjukkan mereka itu akan jalan kami dan sungguhnya Allah itu berserta dengan orang-orang yang berbuat kebaikan ha, Ini tulis kebagusan Kalau kita kata Mohsin, siapa dia Mohsin? Kita ulang hadis yang awal-awal dulu Bila Jibril tanya kepada Nabi SAW Fa akhbirni anil ihsan kan ditanya mula tanya, tanya tanya tentang iman Islam kemudian tiga ihsan ingat lagi Ingat, hadis Jibril dipanggil panjang hadis itu. Ha, tanya tentang iman, tanya tentang Islam, tanya tentang ihsan. Apa kata Nabi, ihsan itu? Ingat. Kalau tanya dapat jawab. Tak dapat kan, saja tak nak jawab nanti kan riak pula. Tapi jawablah. <tapi> Baik. Ihsan ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ehsan itu adalah kamu ini beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala kaannaka tarahu seolah-olah kamu nampak Allah. Kita solat tadi ni, solat Isyak, ha, siapa yang nampak Allah? Ha. Memang kita tak boleh nampak Allah. Seolah-olah kaannaka kata Nabi SAW seolah-olah kamu nampak Allah. Ha, kita beribadat pada Allah seolah nampak Allah. Ha, Orang kalau nak menghadap raja Nak terima pingat pun rehearsal dulu Rehearsal tu Anggaplah raja kat depan ni Orang raja Ada seorang wakil Untuk menyamor, bukan nyamor Untuk rehearsal tu ha, Dia tukang bagi Tak kira lah bagi tu ke Bagi scroll Ketika-ketika terima Ijazah Kan dia ada praktis dulu Practical Oh kita Nanti ni Yang akan bagi ni sultanah Ha, Pro-Chancellor akan bagi ha, Buat macam ni oh. Jadi kita menganggap sungguh-sungguh ni buat ni ha, Sampai sini kamu tunduk Tunduk ha, Menganggap itu betul-betul Ka ha, Jadi kena anggap betul-betul ha, Jadi kita pun sungguh-sungguh ha, Ketika itu tak ada pun kita sungguh-sungguh Bila ketika nak terima scroll tu Nak ambil ijazah tu Betul-betul oh, pula sultanah pula yang bagi Pro-Chancellor oh, Lagilah Sungguh-sungguh punya lah ha, Dah nampak kan Ha, yang ini kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Taala pun ada ini, ini. Ha, ini. Macam-macam cara Ha, tak apalah. Yang penting kesungguhan itu. Dalam mengangkat tabir Allahu Akbar ada yang begini. Ha, tak apa. itu mana yang dia belajar dulu? Ha, ya dia belajar macam gini macam gini, tak ada masalah. Ada yang belajar begini, pun oh, gini juga. Allah macam azan pun dia Ha, gini. Tak apa. Ha, lain mana dia angkat. Jangan dia angkat sebelah. Ya Allah. Okay. Baik. Itu keadaan. Fa illam takun tarahu kalau kamu tak nampak Allah memang tak boleh nampak Allah fa innahu yara. Sungguhnya Allah Taala itu melihat kamu. Maka kena buat yang terbaik. Ha, maka itulah dia kata orang-orang yang berjihad dalam membela agama kami maka pasti kami akan tunjukkan mereka jalan kami iaitu jalan untuk menuju Allah Subhanahu taala orang yang sungguh-sungguh berjihad pada jalan Allah untuk mencari kereduan Allah maka Allah taala akan tunjukkan jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sungguh-sungguh hari ini menuntut ilmu semua maka Allah taala tunjukkan jalan jalan-jalan kebaikan yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni orang yang sungguh-sungguh. Inna Allah lama al muhsinin sungguhnya Allah itu berserta dengan orang-orang yang muhsin. Ha, sungguh Allah Taala berserta dengan orang-orang yang muhsin, bukan orang yang tengok filem muhsin. Allah berserta dengan orang yang buat orang yang muhsinin. Baik. Allah Taala firman lagi. Wa dzkuris rabbika wa tabattal ilaihi tabtila ai inqata ilai dan sembahlah tuhanmu sehingga datangnya keyakinan keyakinan apa iaitu kematian itu kepadamu sembahlah tuhan kamu sehinggalah datang kematian kepadamu maknanya apa kaitan yang ini dengan bab mujahadah ni mujahadah ni apa kaitan ayat ni kan mujahadah cerita jihad kita nak cerita tentang sungguh-sungguh beribadahlah kepada Allah Subhanahu taala sehingga datangnya kematian jangan berhenti ha, bukan sehingga sakit sakit dah tak beribadahlah oleh kerana sakit dah ha, orang sakit pun beribadah lagi ah ha, terbaring terentang pun masih beribadah lagi kepada Allah Subhanahu taala sungguh-sungguh tu tak boleh berhenti wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin dan ingatlah akan nama Tuhanmu serta beribadatlah kepadanya dengan sepenuh hati. Yang ini hentikanlah segala pemikiran untuk semata-mata menghadap kepadanya. Ha, beribadatlah kepadanya dengan sepenuh hati. Wa'bur rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dengan penuh keyakinan. Sehingga datang kepada kamu keyakinan. Ha, ataupun juga di sini sehingga kamu menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Jadi sungguh-sungguhlah beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehinggalah datang kepada kamu keyakinan. Sebenarnya terbalik tu tuan-tuan. Ayat yang atas dengan yang bawah saya pakai baca aje. Ha? Minta maaf. Yang atas tu terjemahan yang bawah yang bawah terjemahan yang atas. Ha. Okey. Ditulis gitu kita baca. Patut saya pelik macam mana jemah macam gitu. Tapi baca juga walaupun pelik. Kan pelik tu. Orang yang baca lagi pelik daripada buku yang pelik. Baik eh? Wazkur ismi rabbika tabattal ilaihi tabtila ayy in dan ingatlah. Ha, wazkur rabbika. Ingatlah nama Tuhanmu serta beribadatlah kepadanya wa tabattal ilaihi tabtila beribadatlah kepadanya dengan sepenuh hati sampai bila yakni hentikanlah segala pemikiran untuk semata-mata menghadap kepadanya beribadat kepadanya dengan sepenuh hati iaitu wa tabattal ilaihi tabtila yang kedua itu wa bur rabbaka hatta yatiyak yakin dan sembahlah tuhanmu sehingga datang keyakinan iaitu kematian itu kepada kamu Bagus baru betul. Tuan-tuan, ya aja, mengangguk aja. Yang salah tadi pun mengangguk juga. Yang betul pun mengangguk. bagus. Maknanya taat sungguh. itu kita dah melalui ibadat taat. Baik ya. Ibadat sungguh-sungguh pada Tuhanmu sehingga datangnya keyakinan. Allah Ta'ala juga berfirman. Famay ya'man mithqala dzarratin khairan yarah Maka barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat timbangan debu ia pun pasti akan mengetahuinya. Allah Taala nampak juga. Buat kebaikan sikit aja. Bukan banyak sangat baiknya tu. Baiknya apa berbaik sangka aja. Oh nampak macam tak ada benda pun besar pahalanya. Ha nampak ada bulu ayam kecil aja kat sini angkat. Pun Allah Ta'ala melihat, kita tak lihat alas takkan angkat benda tu kalau kau tak angkat pun, tak menjejaskan surau ni, ha, contohnya pandangan manusia ha, kita nampak ada benda kecil aja plastik gula-gula kecil, dah lah kecil plastik gula-gula, cebisannya pula tu orang lain lalu, tak angkat kita lalu, kita angkat kita buang, orang kata kalau kau tak angkat pun, tak apa benda tu tak menjejaskan langsung. Ha, nampak macam itu. Itu pandangan manusia. Baik itu pandangan mata selalu menipu. Ha, ya ke tidak lagu tu? Ha, tak apa. Kalau nak bertanya betul ke tidak tu Haji Din nanti nyanyi. Cik Din eh? Bukan Haji Din. Cik Din. Baik. Tapi Allah Ta'ala melihat. Berikan pahala kepada kita. Ha, jadi... Tak payahlah oleh kerana tak ada orang nampak letak baliklah sampah. Juga Allah Taala berfirman, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah wa khairan wa wa khairan wa a'zama ajran." Dan apa saja perbuatan baik yang engkau sekalian berikan untuk dirimu sendiri, nanti pasti akan engkau sekalian dapati di sisiku ia ini di sisi Allah keadaannya adalah lebih baik dan lebih besar pahalanya dan mohonlah pengampunan kepada Allah sungguhnya Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ha, jadi Allah Taala beritahu wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Apa juga yang kamu buat untuk diri kamu bukan untuk orang lain kebaikan itu kamu akan dapatinya. Ha, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu baik, lebih baik dan lebih besar pahalanya Kita buat baik bukan untuk orang lain Kita buat amal bukan untuk orang lain Tetapi segala amal yang kita lakukan adalah untuk diri kita sendiri ha, Kita datang semayang, orang lain tak untung Datang semayang sini, ada untung orang lain Tak untung apa pun Tapi untuk diri kita sendiri ha, Kita belajar tak ada untung untuk orang lain untuk diri kita sendiri itu Allah Ta'ala beritahu ingatkan kita jangan kita merasakan jika kita sembahyang itu maka akan menambahkan kebaikan bagi Allah Ta'ala tak kita beri sedekah akan mendatangkan kebaikan bagi Allah Ta'ala tak Allah Ta'ala itu maha kaya Allah Ta'ala itu maha agung maha hebat kita tak nak beribadah dia walaupun seluruh dunia tak nak beribadah pada Allah Allah Ta'ala itu tetap maha kaya ha, tetap maha agung hebat Allah Ta'ala itu ha, Tapi yang rugi siapa? Kita ha, Jadi kita buat semuanya bukan untuk Allah Ta'ala Kita buat ke tak buat Tidak menjejaskan Allah Ta'ala Tetapi dia akan menjejaskan diri kita sendiri Kosong, kita tak dapat apa-apa nanti Lagi firman Allah Ta'ala وَمَا min مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ alim. Dan apa saja kebaikan yang engkau sekalian kerjakan maka sungguhnya Allah itu maha mengetahui. Apa saja yang kita buat, Allah Ta'ala maha mengetahui. Simple saja kita buat. Kita buat apa? Tulis sikit ayat, apa yang baik, kemudian whatsapp ke orang. Ha, baiklah tu. Ha, Allah Ta'ala tahu. Yang tak baik, tulis sikit, hantar juga orang. Ha, tak baiklah. Allah Ta'ala tahu juga. Baik ya? Apa kaitan ayat ini dengan bab mujahadah ini? Apa juga yang kamu lakukan Perkara yang baik Allah Ta'ala sungguhnya maha mengetahui Apa kaitan dengan bab ini Supaya tak hilang fokus Kadang-kadang kita dengar Kita lari Mana pergi ni Tiba macam bab lain pula Kan bila kita cerita tentang Puasa Maka ayat-ayatnya tentang puasa Bila cerita tentang solat Ayatnya tentang solat Ini cerita tentang mujahadah Ayatnya ini apa saja kebaikan yang kamu lakukan, sungguhnya Allah Ta'ala maha mengetahui. Ha, menunjukkan. Nak beritahu supaya kita ini bersungguh-sungguh buat. Jangan tak sungguh-sungguh. Apa juga yang kita buat itu Allah Ta'ala tahu. Walaupun orang lain tak tahu. Bangun malam, mayang. Orang lain tak tahu. Ha, suami bangun, kan tak kejut isteri. Isteri pun tak tahu. Tiba-tiba suami dah berengkuh balik. Agak ha, tak tahu pun. Oh, tak tahu pun kita pun buat tak tahu ha, rasa eh aku bangun tak ada orang pun tengok ha, susah hati pula tak ada orang tengok dua rakaat aje lah ha, isteri bangun semayang suaminya tak sedar kalau suaminya sedar semangat sikit suami kata bagus bini aku ni tak tak sedar langsung berengkuh je juga macam tu juga maka dia kata dua rakaan lah kalau bangun tadi lapan rakaat ha, jangan macam tu jadi kena bersungguh-sungguh bukan kerana manusia tetapi kerana Allah maka sungguh-sungguh manusia tak tahu tetapi Allah taala tahu baik ayat-ayat dalam bab ini banyak sekali dan dapat dimaklumi adapun hadis-hadisnya ialah kita lihat hadis yang pertama an abi hurairah radhiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد اذنته بالحرب وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر, يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولا إِنْ سالني لأوتيانه ولئن استعاذني لأعيذنه رواه البخاري اذنته اعلنته بأني محارب له استعاذني رويا بنون و Baik, hadis ini dia kata daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah SAW bersabda Sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman Bila kata Allah Ta'ala berfirman maka hadis ini adalah hadis kursi Hadis tapi kemudian firman Allah Ta'ala Yang mana aku riwayatkan daripada Tuhanku ah ha, Itu kadang ayat-ayatnya Nabi tahu bahawa hadis ini ada, adalah hadis kursi Apa hadis ini dia tahu Man adali walian faqad azantu bilharb Bang siapa memusuhi kekasihku Maka aku memberitahukan padanya bahawa Ia akan kuperangi yakni ini ku musuhi Bang siapa memusuhi kasihku Walian Wali ni sebut apa? Wali Ini bukan wali kahwin tu Wali nikah ha, Wali nikah tu Itu kan Ini wali Allah Ala inna awliya Allahi Fala khawfun alaihim walahum yahzanun Ketahuilah bahawa wali-wali Allah itu Kalau dalam terjemahan biasa dia kata Penolong-penolong agama Allah itu Fala khawfun alaihim walahum yahzanun Mereka ni tak pernah rasa takut Tak pernah rasa gentar Dan tak pernah rasa sedih Walahum yahzanun Kan? Ha, jadi siapa itu wali-wali Allah? Barang siapa yang musuhi kekasihku ha, rasa tak senang dengan musuh dengan wali-wali Allah. Kalau kita jemahkan kekasih Allah ini, penolong-penolong agama Allah, kita tak senang dengan orang itu, kita khianat dia, kita buat fitnah pada dia, kita benci kat dia, kita tulis macam-macam dalam blog. Sekarang ni ada orang yang melantik, contoh ada seorang, lantik seorang blogger untuk dia, untuk cari cerita yang memburukkan orang ini. Yang ini kadang-kadang bukan seorang ikut pada duit dia lah. Kalau duit banyak, dia boleh upah 10 orang. Ha, kalau duit sikit, ha, seorang cukup lah. Ha, yang penting ada berita. Kau upload aja, tiap hari masuk aja berita. Ha, jadi, perkara itu nampak macam senang je kerjanya. Duduk depan internet, satu bulan masuk RM2,000, RM3,000. Ada orang bayar. Ha, kita kerja berpeluh-peluh, RM2,000, RM3,000. Dia duduk, eh, itu part time aja. Ha, itu kalau kerja untuk seorang kalau untuk dua orang tiga orang oh banyak ha, tapi kat dunia tu ha, itu musuh kepada wali-wali Allah Subhanahu taala siapa wali Allah kita nak katakan wali Allah dia kata fal wali huwa al qarib min Allah taala li taqarrubihi ilaihi bi tibai awamirihi wa istinabi nawahihi wal iktsar minan nawafil al ibadat orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala li taqarrubihi ilahi kerana dia ini mendekatkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala dia hampir dengan Allah Subhanahu wa taala qarib ataupun dia orang yang merapati mendekati Allah Subhanahu wa taala macam mana dengan taqarrub dia dia mendekati Allah Subhanahu wa taala Bagaimana mendekati Allah Subhanahu wa taala bitibai awamirihi dengan mengikuti segala perintahnya diikut apa juga perintah Allah Subhanahu wa taala diikut wajtinab nawahihi dan menjauhi segala larangannya Allah taala larang ditinggalkan bukan Allah taala suruh dia tak buat yang larang dia buat bukan jadi itu bukan wali Allah ha, itu wali kahwin pun tak lepas ha, tuan -tuan, eh? orang yang buat sebaliknya ini bukan cerita wali Allah. Wali pada anak dia pun tak lepas. Yang haram, dia buat. Yang suruh buat, dia tinggalkan. Maka tak boleh jadi wali. Tak boleh jadi wali orang yang fasik. Ini cerita wali kahwin. Ha, sebab itulah, kalau dia kahwinkan anak, dia tak sah. Ha, dia kata, saya tak saya tak kahwinkan anak saya. Yang kahwinkan tu nikahkan itu adalah naib kadi. Juru nikah. Ha, dia kata macam itu, tak orang itu wakilkan pada dia untuk akad aja wali tetap dia tetap bapaknya itu ha. untuk menyelesaikan masalah hari ini kerana memang ramai orang yang fasik hari ini, ramai bapak-bapak yang tak semayang kan takkan dia tak nak nikahkan anak dia anak dia kata, bapak saya nak nikah sangat dah ni, dia kata tak boleh, kenapa? aku tak boleh jadi wali, sebab apa fasik? Ha, takkan nak kata macam itu. Mana ada bapak nak kata macam itu? Ha. Jadi, sebab itulah dalam majlis akad nikah itu, juru nikah naib kadi akan ajak semua sekali, mari kita sama-sama beristighfar. Dan kemudian memperbarui syahadah kita, Astaghfirullahalazim, kan dia? Macam tu. Ha, mari kita sama-sama beristighfar Astaghfirullahalazim Astaghfirullahalazim Kemudian mengucap balik Ashadu an ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dia ajak ramai ramai dia tak tak dia cakap bagi wali engkau ni pasik hai istighfar 100 kali ada kena belasah dia hari tu juga ha. <tuh> anak tak kahwin apa naik kadi masuk hospital ha. jadi ajak ramai-ramai senang kita jadi misalkan itu antara yang dianjurkanlah supaya tak akan kita tanya awak wali semayang ke tidak ha, ini ekor beli ke tidak ha. <tuh> Eko beli. Beli, dia kata. Memang malam tadi baru lepas beli. Ha. Satu mangkuk. Satu mangkuk pula. Banyaknya. Orang ingatkan nombor Eko, rupanya sup Eko. Ha. Satu mangkuk. Kalau satu mangkuk, tak apa. Kadang-kadang ekor -kadang Eko beli juga. Semayang, semayang juga. Tengah semayang jatuh. Nombor. Ha. Baik, ya. Eh? Habis sekarang, oleh kerana ada judi yang halal. Ha, dia kata, saya beli yang halal punya macam mana yang halal ada lesen tu memang diluluskan ah ha, yang diorang yang lain tu beli yang haram black market ha, itu tak boleh itu menghalalkan tak boleh sesuatu Allah taala dah haramkan haramlah tak ada halal ha, baik ya jadi wali Allah ini boleh jadi juga wali kahwin wali kahwin boleh wali Allah semuanya wali kahwin sekiranya orang itu menepati syarat melakukan mengikuti segala arahan Allah Subhanahu taala menjauhi segala larangannya wal iktsar min nawafil ibadat dan memperbanyakkan nawafil ibadat perkara-perkara sunan ibadat-ibadat sunan bukan yang wajib aja ha, saya cukuplah semayang lima waktu dah cukup puasa bulan Ramadan bukan itu saja tetapi nawafilnya solat sunan qabliyah ba'diyah kemudian uh, kiamnya kemudian aa, solat sunat witirnya dibuat kan Ha, itu keadaannya zikir-zikir barulah rupa wali Allah Ma'a kaunihi la yuftir 'an dzikrihi dan dia itu tidak pernah putus asa tak pernah lepas daripada menyintai Allah Subhanahu taala wala yara ghairahu bi qalbihi listighraqihi fi nuril ma'rifati fala yara ila dalail qudrati wala isma illa ayatihi wa la illa bi sana' alaihi wa la illa fi ta'ati wa hadha huwa al-muttaqi kita ambil yang orang ini dia kata tidak melihat melainkan bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan dia tidak mendengar melainkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan dia juga tidak menuturkan melainkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala hebat sungguh ya wala yataharruk illa fi ta'ati dia tidak bergerak melainkan untuk melakukan ketaatan kepada Allah SWT. Mana kalau dia bergerak tu pergerakan-pergerakan dia itu, perbuatan-perbuatan dia itu adalah kerana ketaatan kepada Allah SWT. Dan inilah yang dipanggil muttaqi, orang yang bertakwa. Mana orang yang bertakwa itulah wali Ha? Bukan bila kata wali orang yang boleh jalan atas air. Haa orang yang boleh makan satu dulang. Orang lain makan sepinggan, pinggan dah tergolek. Dia satu dulang. Ui wali ni. Ha. Oh, Maknanya satu hebat aja kat orang kita kata wali. Bukan macam itu ya. Eh? Inna auliya'uhu in auliya'uhu illal muttaqun. Sungguhnya hanya senya penolong-penolong agama Allah itu wali-wali Allah itu melainkan orang-orang yang bertakwa. Baik, itu wali-wali Allah. Nah, ha. maknanya kalau kita nak kita nak memahami siapa dia wali Allah kat sini supaya kita dapat memahami hadis ini. Allah Taala memberikan satu amaran yang begitu berat kepada orang yang memusuhi kekasihnya itu. Wali-walinya itu. Kalau kita lihat Allah Taala musuhi orang yang memusuhi wali-walinya kenapa? Kerana wali-wali Allah ini orang yang sangat rapat dengan Allah Subhanahu Taala kan sangat hebat sentiasa menjaga amalannya kemudian kalau kita tengok dah lah dia bukan setakat yang menjauhi yang segala yang Allah Ta'ala larang buat segala Allah Ta'ala suruh dengan amal ibadatnya lain, nawafilnya dan sebagainya pergerakannya semua kerana Allah Ta'ala mata telinganya semua kerana Allah Ta'ala maka mereka itu memang layak menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Barang siapa musuhi kekasihku maka aku memberitahukan padanya bahawa ia akan kuperangi yakni ku musuhi. Dan tidaklah dia kata. Dan tidaklah seseorang hamba-ku itu mendekati padaku dengan sesuatu yang amat kucintai lebih daripada apabila ia melakukan apa-apa yang telah kuwajibkan padanya. Faham? Dan tidaklah seorang hamba ku itu mendekatkan dirinya padaku dengan sesuatu yang amat ku cintai lebih daripada apabila ia melakukan apa-apa yang telah kuwajibkan padanya. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma mimma tarattu alayhi. dia ini dekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan benda yang lebih daripada yang Allah Ta'ala suruh. Allah Ta'ala suruh solat zuhur aja. Ha, tapi dia buatnya perkara yang sunat lagi. Ha, tambah lagi, bersugi lagi, berzikir lagi lepas solat. Ha, yang wajibnya apa? Yang wajibnya solat zuhur. Dia lebihkan lagi pada tu. Ha, bukan maksud lebih. Solat zuhur empat rakaat, dia semayangnya lima. Bantai sampai lapan rakaat. Oh, lebih sungguh. Wali sungguh ni. Haa imam ni semayang sampai 10 rakaat zuhur. Oh, wali ni, kita kata. Ha, ya. Bukan macam tu. Itu, itu bida'ah. Ha, bukan macam tu. Maknanya, dia buat itu lebih daripada yang Allah Ta'ala fardukan kepadanya. Dan tidaklah seorang hamba ku itu mendekatkan padaku dan melakukan hal-hal yang sunnah sehingga akhirnya aku mencintainya. Wa ha, mayazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbah. kadang kalau baca Arab tu lagi faham. Patutnya baca Arab baru baca makna. Terbalik pula. Pasal baca makna tak faham baca Arabnya pula. Okay ya. Dan tidaklah seorang itu mendekatkan dirinya ah ha? Seorang so, hamba aku itu mendekatkan dirinya kepadaku dengan nawafil dengan perkara-perkara yang sunat sehingga Allah Taala pun mencintai dia. Ha jadi tadi buat yang fardu kemudian buat yang sunat. Allah Taala pun mencintai dia. Fa iza ahabbtu hu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubshiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Ha okey. Dia kata, "Maka apabila aku telah mencintainya, akulah yang sebagai telinganya yang ia gunakan untuk mendengar. Akulah matanya yang ia gunakan untuk melihat. Akulah tangannya yang ia gunakan untuk mengambil dan akulah kakinya yang ia gunakan untuk berjalan." Macam itu sekali. Ini apa? Dalam kaedah bahasa Arab ini, dalam itu dipanggil ini adalah kinayah atau pemajas. Ha, kalau kita dah jadi kekasih Allah ni Dia kata wali-walinya Maka Allah Ta'ala itulah matanya Allah Ta'ala itulah telinganya Allah Ta'ala itulah tangannya Allah Ta'ala itulah kakinya yang digunakan untuk berjalan Maknanya kita lihat betapa rapatnya dia dengan Allah Ta'ala. Ibarat kita lah Orang marah kat anak kita ha, Kat sekolah cikgu marah ha, Senang cerita orang marah Siapa yang marah? Ha, cikgu marah kat sekolah Oh terasa sungguh kita esok pergi serang terus sekolah ha, Terasa kita Padahal kita tak kena marah Yang kena marah anak kita Yang kena sepak tu anak kita Tapi kita yang pergi beri Seolah-olah muka kita merah sungguh kena sepak Tak kena sepak pun muka kita Anak kita ha, Itu pun Sepaknya sikit Tapi ceritanya besar ha, Itu keadaannya ha, Kita yang pergi Pasal apa kita merasakan Macam kita lah yang kena Kan? orang yang kita sayang kena pada dia sesuatu maka kita rasa seolah-olah kita yang kena ha, itulah maknanya manusia pun begitu juga dia sayang ke seorang maka dia akan risau sungguh dia dengar orang ini sakit dia tak lalu makan seminggu tak lalu makan Lalu orang tu sihat dia pula sakit ah ha, macam tu sekali ha, manis sungguh-sungguh dia menjiwai seorang itu. Jadi Allah Taala bila dah rapat dengan wali-walinya ini, bila wali-walinya dah rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, seolah-olah mata dia adalah mata Allah. Dia mandang dengan pandangan Allah, telinga dia mendengar dengan telinga Allah, tangannya itu menyentuh dengan tangan Allah, kakinya dengan kaki Allah, berjalan itu Ha, ini jangan pula jadi orang yang mujassimah pula. Ini bukan cerita yang nanti orang dia kata e, ustaz ni mujassimah ke ke Allah tak. Bukan kita itu. Itu kita tak cerita lagi ke dalam bab yang itu ya. Eh. Ini bukan tu. Maknanya seolah-olah begitulah. Ha, bukan kita nak kata Allah itu tangan, ada kaki. Ha, itu bukan. Itu kita masuk dalam bab takwil pula. Ha, pentakwilan dalam ha, perkara ini. Jadi bila kita begitu Kita faham bahawa seorang itu Seolah-olah dirinya itu Sangat-sangat dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala Baik Maka kemudian apa dia kata Walain sa'alani la'u'tiannahu Apabila dia meminta Aku akan bagi Orang ni dah sayang sangat Kita sayang sangat ke anak kita Baiknya anak kita itulah sebaik-baik. Dia minta singgit, kita bagi dua ringgit. Ha. Minta singgit, bagi dua ringgit. Kalau minta minta banyak pun kita bagi juga pasal apa dia baik sungguh. Dia minta motor, kita belikan kereta. Ha. Kan? Maknanya sebab baik sungguh. Tak pernah melawan. Tak pernah melawan, tak pernah apa. Baik sungguh. Macam isteri kita baik sungguh. Tak pernah nak minta apa-apa. Tapi sekali minta bang, nak cincin lah bang rasa. Terus. Rantai nak tak rantai? Ha, tu rantai. Ha, tu rantai. Ha, rantai. Bukan cincin lagi. Tu rantai. Pasal apa? Sayang sungguh. Ha, jadi Allah Ta'ala kata apa? Kalau dia minta, aku nestaya aku akan baginya. La'u'tiannahu. Wala inista'adhani la'u'idhannahu. Dan kalaulah dia itu memohon perlindungan padaku, pastilah aku lindunginya. Kalau dia minta perlindungan pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan lindunginya. Hadis ini rawahul Bukhari. Hadis riwayat Bukhari. Azan tu maksudnya memberitahukan kepadaku. Orang yang berkasihnya itu bahawa aku memerangi dan musuhi sedangkan lafaz ista'azani berarti ia mohon perlindungan padaku. Aku yang ada yang meriakan dengan ba lalu bunyi ista'adzabi dan ada yang meriakan dengan nun lalu bunyi ista'adzani. Baik. Yang perlu kita resapkan dalam hadis ini, yang kita nak fahamkan hadis ini hadis di atas adalah hadis qudsi namanya. Kekasih Allah ialah orang yang amat takwanya kepadanya dan orang yang memusuhi kekasih Allah itu pasti akan rosak binasa sebab dimusuhi oleh Allah kita lihat memang banyaklah kita lihat kan orang yang musik, orang kekasih-kasih Allah ni dia kasih-kasih Allah itu tak kurang sedikit pun. Tak nampak walaupun kita nampak contoh dia dipenjarakan, dia disiksa begitu. Tetapi adakah dia akan menderita? Dia akan kita nampak dihina, panjang hidupnya itu tak. Tapi orang yang membuatnya itu dia akan rasa hidup tak senang. Banyak perkara. Kerana apa? Allah Ta'ala menjadi musuh baginya. Dia menganggap orang itu sebagai musuh. Tetapi sebenarnya, dia telah mengambil Allah Ta'ala itu sebagai musuh dia pula. Jadi, bila hendak mendekat kepada Allah, lebih dulu penuhilah kewajipan-kewajipan yang telah dipikulkan oleh Allah pada kita itu. Kalau nak dekat diri kita dengan Allah, kena lakukan kewajipan-kewajipan yang Allah Ta'ala dah beri. Maka kalau orang itu sudah benar-benar dekat pada Allah, semua pendengarannya, penglihatannya, pengambilannya dan perjalanannya selalu diberi petunjuk oleh Allah sehingga cahaya Tuhan selalu ada di kanan dan kirinya. Makni dia sentiasa di dalam petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Ada soalan? Belum masuk hadis yang kedua. kenapa kalau ceramah ke apa kuliah tak pernah tak air kopi ke apa ya? Dia air masak ya? Tak pernah ada tak pernah fikir. Lain kali ya. Ha. Kopi kan macam tu. Nice cafe sedap. Ada pun saksi begitu juga kita lihat. Tetapi saksi ini dia ada syarat-syarat yang lain. Saksi hendaklah lelaki dua orang saksi boleh mendengar dengan baik itu syarat-syaratnya dia jadi saksi dia saksi ini pun ada perkara yang berat juga kalau dia pernah menjadi saksi terhadap satu perkara yang dusta contoh orang ajak jom jom kau jadi saksi jadi saksi apa kau kata je kau nampak dia ni berzina contohnya oh dia pun jom. dia pun aku jadi dia kata saya nampak orang ini telah berzina padahal tak nampak langsung. Dia tak ada pun hari itu. Maka dia jadi saksi palsu. Saksi palsu ni berat ya. Tidak diterima selama-lamanya kesaksiannya itu. Ha. Tak boleh jadi saksi selama-lamanya. Pasal dia pernah jadi saksi dusta. jadi jangan sembarang-sembarang. Orang panggil kita, eh tak nak ke bayar 100 ribu? Kau pun hutang kau banyak. Ha, kita pun tu juga hutang banyak. Okey lah. Ha, tapi ingat, Dosanya besar. Saksi palsu ini. Ha, lebih baik kaki palsu daripada saksi palsu. Saksi pal kaki palsu, gigi palsu tu lagi baik. Ha, saksi palsu bahaya, eh? berat. Dosa-dosa yang berat. Tidak diterima selama-lamanya. Kesaksiannya. Walaupun dia telah bertaubat. Dia dah bertaubat, maka diampunkan dosanya oleh Allah SWT. Sekiranya diampunkan. Tetapi, dia tetap tak boleh jadi saksi. Oh, jadi kena tahu sendirilah bila orang ajak dia jadi saksi. Oh, minta maaf lah. Saya dulu saksi palsu. <laughs> Mana ada orang nak mengaku. Sebab itulah imam-imam sekarang ni kalau dalam majlis pada borang aja dua orang tu saksi nikah tetapi disaksikan oleh ramai yang lain selamat ah ha? selamat ramai yang lain jadi saksi juga tak adalah dia ajak kita dua orang aja budak dan bilik ni tertutup ya pernikahan ini adalah tertutup hanya wali Dengan dua orang saksi Yang masuk Tak Ramai yang lain Walaupun yang itu Terangguk Sah ni nah, Sekali lagi Ngada-ngada Sekali lagi padan dah cukup dah nah, Nak sekali lagi juga Pasal apa Ketika orang tu nak akad Yang saksi tu Dia teringat pula Time dia akad Jadi dia tak apa dengar Orang tu akad nah, Sekali lagi nah, Baik Lain pula pergi tak Entah jawab ke tidak Saksi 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 jual beli. Jual beli ni tak syarat. Saksi. Ha, hutang ada. Ha, rahnu. Ha, dia kata parihan makbud. Ha, itu bahagian rahnu. Kalau kita beri hutang pada orang, mesti ada saksi. Dua orang lelaki ataupun kalau tak lelaki, empat orang perempuan. Itu ha, saksi jual beli. Tapi kalau jual beli macam kita beli ikan kat pasar, tak payahlah saksi. Mari sini jadi saksi. Tak tidak semua urusan jual beli muamalah itu perlu saksi Hutang Itu kena saksi Jadi tuan-tuan walaupun bagi orang hutang RM100, RM1000 Kita anggap biasa tapi kena Dalam muamalat itu kena ada saksi Supaya apa? Supaya kadang-kadang kita rasa biasa je kan? Tak Sebenarnya perkara itu kita bagi walaupun RM100 Walah RM100 pun beria nak saksi tak, nah, berat sebenarnya. Kalaulah kita mati, orang tu pun terlupa nak halalkan. Saksi yang ingatkan, eh hari tu dia pinjam kau dah pulang ke belum? Haa lah, belum lagi. Ha, jadi kita pun beritahu dia, kau nak halalkan ke nak tuntut? Kalau tuntut dekat warisnya. Kau nak halalkan, halalkan. Maka dia kata, aku halalkan Ha, dia pula tak ingat orang tu berhutang. Jadi dia tak ada niat, aku halalkan apa yang orang ni telah pinjam pada aku. tengok, walaupun sikit, RM10, dia pernah tengok budak-budak masuk kan, dia orang viral kan. Budak kecil sekolah, dah jauh berapa, entah tulisan apa ha, saya pinjam rm ha, saksi tu. Bapak dia tak buat macam tu. Ha, jadi penting saksi tu, eh, walaupun sedikit. Nampak aje pinjam sikit. Tapi menyebabkan dia berhutang, mati dalam keadaan berhutang. Wallahu a'lam. Baik, kita sambung hadis yang kedua. Mana-mana ni ya. An Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi ar-rabbih azza wa jalla qala idza taqarraba al-'abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa idza taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa idza atani yamshi ataituhu harwalah rawahul bukhari baik hadis yang kedua ini pun hadis qudsi daripada Anas radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam suatu yang riwayatkan dari Tuhannya fi ma yarwihi uh, yarwihi ar-rabbhi kan fi ma yarwihi ar-rabbhi azza wajalla daripada suatu riwayatkan daripada Tuhannya azza wajalla firman-Nya jikalau seorang hamba itu mendekat padaku sejengkal apabila ha? seorang hamba itu mendekati Allah sejengkal Allah Ta'ala akan dekat padanya satu hasta. Ni satu hasta kan? Ha, kalau sekarang Udah-udah belajar kat sekolah tak ada satu hasta ni. Ha, satu sentimeter, milimeter. Kaki pun dah tak tahu. Satu kaki, satu kaki tu macam mana? Oh, dia bayang kaki dia yang panjang. Oh, sekaki. Kalau kaki cikgu lagi panjang. <laughs> ha, satu meter gitu keadaan ni. Kalau kita dekat Allah sejengkal, Allah Ta'ala dekat pada kita sehasta. Kalaulah kita dekat pada Allah sehasta, Allah akan dekat kepada kita sedepa. Sedepa oh, gini pula. Jikalau hamba itu mendatangi aku dengan berjalan, maka aku mendatanginya dengan bergegas-gegas. Baik. Boleh faham? Adanya simple. Tetapi menunjukkan kepada kita bahawa itulah. Uh, kalau kita lihat dalam bab ini, bab mujahadah. Allah Ta'ala suruh kita sungguh-sungguh. Suruh kita sungguh-sungguh beribadat. Kenapa sungguh suruh kita sungguh-sungguh? Sampai Allah Ta'ala berikan contoh, Allah Ta'ala sendiri lebih sungguh-sungguh pada kita. Kita ni sungguh-sungguh nak mendekatkan diri kepada Allah setingkat saja. Tapi Allah Ta'ala lebih sungguh-sungguh nak mendekatkan dirinya kepada kita. Kita sehasta Allah Ta'ala sedepa. Kita berjalan nak menuju Allah SWT, Allah Ta'ala berlari nak menuju kepada kita kerana sungguh-sungguhnya jadi sifat Allah Subhanahu taala itu terhadap hamba-Nya sayangnya kasihnya kepada kita begitu sekali maka kita kena lebih bersungguh-sungguh ha, dalam bab ini ya kita lihat sedikit keterangan hadis yang tercantum di atas itu adalah sebagai perumpamaan belaka ha. Baik bagi Allah ataupun bagi hambanya. Jadi maksudnya ialah barang siapa yang mengerjakan ketaatan kepada Allah sekalipun sedikit maka Allah akan menerima serta melipat gandakan pahalanya. Juga pelakunya itu diberikan kemuliaan olehnya selama di, dunia sampai di akhirat. Makin besar dan banyak ketaatannya, makin pula besar dan bertambah-tambah pahalanya. Manakala cara melakukan ketaatan itu dengan perlahan-lahan. Allah bukannya memperlahan atau memperlambatkan pahalanya tetapi bahkan dengan segera dinilai pahalanya itu dengan penilaian yang luar biasa tingginya demikianlah tujuan dan makna yang tersirat dalam isi hadis tersebut ya jadi dia adalah perumpamaan nah barang siapa mengerjakan ketaatan walaupun sedikit Allah Taala akan menerima lipat gandakan lagi baik itu buat baca Quran satu huruf satu huruf baru ni alif tapi Allah Taala gandakan terus 10 dah lam 20 dah mim dah jadi 30 alif lam mim jadi kita sikit aja itu perumpamaan ni tu yang itu yang ini perumpamanya, perumpamaannya jadi Allah Taala menggandakan lagi buat satu amalan Allah Taala gandakan 10 Beri sedekah Allah Ta'ala ganda-gandakan sehingga 700 kali ganda Itu keadaan berganda-ganda sungguh Allah Ta'ala berikan kepada kita Makin banyak ketaatan Makin bertambah-tambahlah pahala Kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Jadi jangan takut untuk buat ketaatan Kerana insya Allah Sentiasa akan diberikan gandaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dan hadis yang ketiga yang terakhir malam ni Ani bin Abbas radhiyallahu anhu ma qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh rawahu bukhari daripada Ibn abbas radhiyallahu anhuma katanya rasulullah SAW bersabda ada dua macam kenikmatan yang kedua-duanya disia-siakan oleh sebahagian besar manusia ada dua jenis nikmat yang disia-siakan nikmatani maghbun maghbunun fihi makasiru nas. dua perkara dua nikmat yang disia-siakan oleh ramai daripada manusia. Ah. Ha. As-sihhatu iaitu kesihatan dan juga al farok kelapangan. Ah ha. emanglah. Kalau kita lihat kita selalu sia-siakan apa? kesihatan. Time kita sihat, kita tak beria nak beribadah. Time kita sihat, kita tak beria-ria untuk beramal, untuk bekerja lebih dan sebagainya. Ha, tetapi bila tak sihat, ha, baru kita kata, kalau lah aku sihat, ha, kalau lah aku gini. Waktu lapang, waktu lapang, relax aja tak buat apa-apa. Tetapi bila waktu sibuk, orang ajak, aku ni teringin nak pergi, nak dengar ceramah. Tapi sibuk lah. Ha, kerja malam setiap hari. Ha, dia kerja malam. Dulu masa tak kerja, tak pergi juga. Habis sekarang, kerja malam dah. Ha, tak pergi baik, kita lihat ya, keterangan hadis lafaz magbun dalam hadis di atas, asalnya dari kata ghaban, iaitu membeli sesuatu dengan harga yang melebihi paras daripada harga yang semestinya, dan melipat-lipat dari yang seharusnya dibayarkan jadi itu magbun itu yang pertama ya yang masukkan dengan magbun, dengan magbun itu, asalnya daripada ghaban beli sesuatu dengan harga yang melebih-lebih contohnya dia kata yang sepatutnya dibeli harga itu seratus rupiah. Ha, ini buku dalam bahasa Indonesia. Seratus rupiah tiba-tiba dibeli dengan harga seribu rupiah. Ha, itu biasa juga. Ha, itu kan biasa. Barang itu kalau kat tepi jalan satu ringgit oleh kerana jual kat dalam seratus pula. Ha, itu. Ha, itu makbun tu. Korban. Berlipat kali ganda. Juga ghaban itu dapat bererti menjual sesuatu dengan harga yang terlampau sangat rendahnya. Misalnya tadi terlalu terlampau tinggi, yang ini terlampau rendah. Suatu yang patut dijual contohnya dengan harga rm 1000 ringgit, Tapi dijual dengan harga RM10 saja. Ha, kan rendah sangat tu. Ha, jadi tu ghaban juga. Yang pertama terlalu tinggi. Yang kedua terlalu rendah. Orang mukallaf, yakni manusia yang sudah balik lagi berakal, Rasulullah SAW umpamakan sebagai seorang pedagang. Kesihatan tubuh dan kelapangan waktu, yakni waktu tidak ada pekerjaan apa-apa yang diumpamakan sebagai pokok harta ataupun kapital. Kapital apa? Modal. Ha, modal untuk berdagang itu sedang ketaatan pada Allah SWT sebagai benda-benda yang sedang diperdagangkan. Ha, tahan pada Allah taala Allah SWT itu adalah bagi benda yang kita sedang perdagangkan. Manusia abaikan, pada waktu dia lapang tak buat apa-apa. Ha, jadi macam orang berdagang. Orang berdagang ketika ada harta untuk berdagang tak buat apa. Modal ada tak tak jual. Tak beli apa untuk ha, tambah barang untuk dijual. Bila dah tak ada, alamat dah tak ada modal lah, nak berniaga. Ah ha, titik itu fikir pula nak berniaga. Namun demikian sebagai sebahagian besar umat manusia tidak mengerti betapa pentingnya memiliki dua macam kapital ha, modal ini kesihatan dan masa lapang ini dan bingung untuk milih apa yang hendak diperdagangkan itu pada sudah jelas pokok kapitalnya modalnya itu adalah kesihatan dan kelapangan waktu yang semestinya dikejar untuk mendapatkan keuntungan ialah membeli dagangan yang akan dapat memberi keuntungan sebanyak-banyaknya. Membeli dia sebut, membeli dagangan yang akan dapat memberikan keuntungan sebanyak-banyaknya. Bukankah ketaatan pada Allah itu akan menguntungkan sekali, baik di dunia atau di akhirat? Bukankah itu pula yang menyebabkan akan dapat memperolehi laba yang besar sekali di sisi Allah dan yang menjurus ke arah mendapat kebahagiaan? Tetapi semua itu disiasiakan oleh sebagian besar umat manusia Suatu mereka hidup di dunia ini. Baru orang yang mengerti besarnya kenikmatan sihat dan lapang waktu itu apabila telah sakit dan banyak kesibukan sehingga banyak kewajipan-kewajipan terhadap agama menjadi kocak kacir dan terbengkalai atau sama sekali ditinggalkan. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah dari hal-hal yang sedemikian. Ya? Jadi jangan tunggu sakit, jangan tunggu sibuk banyak hadis yang cerita tentang ini. jadi ni ada dua perkara yang disebut. jadi yang ada hadis tersebut rebut lima perkara sebelum lima perkara. itu antara hadis sebut. Yang ini nek ni magmudun minan as-sihatu wal farah. Jadi sebelum kita sakit, sebelum kita sibuk, maka segeralah kita beramal. Wallahu alam bisawab. Ada sebarang tanyaan. Kalau nak tanya. pasal korban. Hmm. Baik ya. Itu adalah korban kita bukan kata, bukan kata tak boleh haram. Contohnya, kita beli buku ni RM5, dijual dengan harga RM50. Boleh atau tidak? Boleh Boleh. Boleh. Itu jual beli. Jual beli itu adalah sah. Lagi mana orang itu redha. Memang dia nak beli. Dia sanggup, dia sanggup beli. Ha, dia nak beli. Ha, kita jual RM50, dia beli. Maka itu dah jadi jual beli yang sah ha, Boleh ha, Kalau kita beli Dengan harga RM50, kita jual RM5 Orang tu beli, lagi bagus <laughs> ha, Lagi bagus bagi free <laughs> ha, Jadi ha, Itu jangan orang buat Beli RM50, kemudian jual RM5 Orang jangan buat Tapi yang selalu orang buat, beli RM5, jual dengan harga RM50 Ramai orang kata Itu adalah riba, tak bukan riba itu adalah bisnes Mengambil keuntungan Selagi mana orang yang membeli itu Sanggup beli dia Bila dia beli, dia redha... Maksudnya dia puati ha, Barang itu Maka itu harus Dia beli itu Tak kalau dalam bab jual beli ini, kita kena ikut Imam Abu Hanifah. Yang sama peniaga. Ha, jadi perkara-perkara itu, memang realistiklah. Ah bukan kata mesti tak boleh lebih daripada dua kali ganda. Kalau harga RM5 mesti sampai paling mahal pun RM9.99 sen. Tak, bukan macam itu. Ah. Tu hari ni harga memang gitu. Ah terutama yang jualan langsung. RM5 jual sampai RM50 pasal nak bagi ni. tengah-tengah tengah jalan berapa berapa ramai tu nak bagi makan tu. Ah lihat-lihat RM50. Bagi contohnya, gitulah keadaan ni tu bisnes. Dia selagi mana jual beli jual beli itu sah ada ijab kabul. Ha, dan kemudian dia ada tempoh khiyar. ada tiga hari orang tu boleh bawa balik bawa balik tengok eh buku ni separuh tak tak ada muka surat tak bercetak. Ha, jadi dia boleh pulang balik. Ha, jadi adalah berapa bab dalam jual beli itu. Wallahu a'lam. Lelong macam ni. Ha, kalau kalau barang itu lelong dijual murah sangat belilah. <t anda. c weighted> maksudnya macam boleh lelong. <Pode küçük leaking> <friend> lelong tak ada masalah. lelong jual lelong lelong. Tapi kena betul lah jangan menipu. Dia kata barang ini aa, harga di pasaran RM50 kita jual RM5 padahal memang harga pasaran RM5 juga ha, Maka itu ha, Itu menipu ha, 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 Dulu ada gajah lelong kan oh, Letak sampai barang Tambah lagi satu barang Dua buku, tambah lagi tiga buku ha, Harga tak naik okay. Wallahualam Ada ya? Tanya? Ha, Okey. Okay

dia realistik lah perkara-perkara ini contohnya dulu barang-barangnya contohnya jual beli barang-barang macam mana barang-barang yang tidak yang tidak kita kata risikonya tak terlalu tinggi risiko tak terlalu tinggi beli pakaian beli makanan beli apa guna maka 3 hari cukup dah tempohnya. tapi sekarang kalau beli kereta 3 hari je <guluh> ya boleh Ha, jadi itu dengan beli. Setuju? Dia beli kenapa? Kerana ada tempoh uh, warranty itu selama satu tahun. Ha, okay. ha itu dia setuju macam tu. Tapi kalau tak ada benda tu semua, tak diberitahu setahun, maka tiga hari lah. Ha, tempoh khayar itu. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ha. Contoh hari ini harga rumah. Sebab itu mana kita ada dengar para ulama kata ini adalah haram Jual dengan harga yang berlipat kali ganda. Memang harganya melampau. Ha. Rumah naik makin tinggi makin tinggi tinggi. Satu juta, dua juta harganya. Bilik dua, tiga aja ataupun studio harga dah lebih setengah juta. Ha? Harga. Modal berapa? Berapa sen aja. Ceh, bunyi berapa sen aja modal tu. Sikit aja. Tapi ada kita kata haram? Tak. Lagi mana orang tu beli Kan orang redor Dia nak beli Kalau tak ada duit Jangan beli Dan memang kita tak digalakkan beli pun ha, Jangan beli uh, Dalam bab ini Dia jangan tanya ustaz banyak Dia kena tanya pakar-pakar Ekonomi Antara yang saya suka Adalah Prof Nazari Nazari Ismail Dia kata jangan beli Hari ni orang-orang kata Pada anaknya Ramai suruh anak-anak Beli rumah hari ni Beli-beli-beli Sebab itu pun Maju-maju Semua makin jual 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 dan beli. Suatu hari nanti akan berlaku krisis ekonomi apa? Harga yang hari ini 500,000 dia akan jadi balik 200,000 je. Ha itu ceritanya eh. Dalam 200,000. Sedangkan kita pinjam 500,000. Ha tak habis bayar lagi harga dah jadi 200,000 dah. Jadi orang itu akan nanti satu hari bankrap. Oh please. Ha, jadi kadang-kadang mak bapak suruh anak beli sekarang beli sekarang beli sekarang. Dia suruh bersabar. Jangan menghina orang yang nyewa rumah. Ha, yang kata orang punya rumah Tak ada rumah ni apa Jangan ha, Lihat dulu Kalau ramai orang tak beli Hari ni Kita boleh nasihatkan orang Jangan beli rumah harga Melampau-lampau Kalau orang boleh ikut ramai macam tu Maka akhirnya pemaju akan turunkan balik harga Tapi oleh kerana nasihat pada mak apa Belilah-belilah Nanti akan datang lagi tinggi harga oh, Maka seronok lah dia beli Tapi akan berlaku keadaan itu Daripada apa yang dia melihat Dia melihat bahawa Uh, ketidaktentuan ekonomi itu pasti akan berlaku dan kemudian harga-harga ini akan jatuh nanti uh, ketika itu ramai orang tak ada kerja dan sebagainya yang dah beli rumah apa semua akan jatuh bankrupt jadi ketika itulah harga jatuh uh, ketika itu kalau nak beli, belilah kalau ada duit uh, jadi sangat bahaya keadaan sekarang harga yang terlalu tinggi kerana harga rumah ini ditentukan oleh spekulasi ha, bukan ditentukan oleh barangnya, bahannya, harga tanah begini. Tak, spekulasi. Menjadikan harga rumah yang tinggi. Jadi, ha, begitulah. Kalau yang ini, tanya ke ustaz, kita cakap hukum, sah aje. Ha, tapi kalau tanya pada tu, saya sangat suka lah. Bila kita lihat. Wallahu a'lam bisawab. Aku lukali <tari> hadau astaghfirullahaladzim aliwalakum bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زكنا فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا أتنا في الدنيا سنة في الآخرة سنة وكنا عذاب النار وصل الله على وسلم محمد وعلى آله وصحبه السلام الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته